Masalah yang ke-190. Dia ada meninggalkan satu rukun solat. Tetapi dia tak tahu. Rukun tu tertinggal di solat yang mana. Eh. Dalam sehari kan kita ada lima kali solat. Daripada subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Eh. Masa semayang subuh, dia tak ingat. Semayang Zuhur dia tak ingat. Semayang Asar tak ingat. Maghrib tak ingat. Isyak baru dia teringat. Ha. Ingat. Eh, dia kata, macam ada tertinggal rukun dalam solat hari ni. Tak ingatlah solat apa. Sama ada solat Isyak ni, atau solat Maghrib tadi, atau solat Asar, solat Zuhur, atau solat Subuh. Ha. Baik. Dia syak ada tertinggal rukun. Bila tertinggal rukun, solat tak sah. Ni. Baik, macam mana penyelesaiannya? apa penye eh? Nak selesaikan masalah tu macam mana? Seorang sembahyang isyak Maka apabila ia sedang duduk membaca tasyahud Berasa syak Bahawa ia ada tertinggal rukun Kalau tertinggal sunat abad Tak ada masalah eh, Hanya dituntut sujud sahwi Sunat sujud sawi Bukan wajib Tapi kalau tertinggal rukun aa, Maka tak sah solat Sehingga rukun itu dilah dilakukan aa. Dia syak bahawa ia ada tertinggal rukun Tetapi masalahnya Tidak mengetahui ia adakah Dia tertinggal rukun itu Pada semayang sekarang Iaitu semayang syak Ataupun pada semayang sebelumnya. Maghrib ke? Asar ke? Zuhur ke? Zuh? Subuh ke? Pada hari yang sama. Maka cara nak selesaikan masalah ini. Kata Imam Barawi dalam fatwanya. Wajiblah atasnya bahawa ia bangun qiyam dan sembahyang satu rakaat. Di tengah semayang isyak ni. Sebelum selesai semayang isyak, dia syak ada tertinggal rukun dalam solat tapi tak ingat solat mana mungkin solat ni mungkin solat sebelum maka sebelum bagi salam imam bagawi kata jangan bagi salam bahkan dia kena tambah satu rakaat kena tambah satu rakaat sebab apa tak ingat rukun apa baca fatihah perukun per rukuk pun rukun Iktidal pun perukun sujud pertama rukun sujud kedua rukun duduk antara dua sujud perukun ra eh, tay akhir perukun Baca apa? Selawat. Perukun. Dalam tayat akhir. Jadi dia tak ingat. Tapi yang dia uh, syak yang ditinggal tu bukanlah perkara sunat tetapi perkara rukun. Perkara yang kerananya semahyang tak sempurna kalau ditinggalkan. <coughs> Maka kata Imam Barawi, jalan penyesalaiannya, peny <laughs> Selesai eh. Ha. Untuk menyelesaikannya kata Imam Barawi wajiblah atasnya bahawa ia bangun. Jangan bagi salam. Bangkit. Bangkit tambah satu rakaat. Okey. Ha, sebab apa? Katalah yang kita tinggal itu adalah baca Fatihah. Bila kita tinggal baca Fatihah, rukuk tak sah. Rukuk tak dikira bukan tak sah, rukuk tak dikira Tidak tak dikira, sujud tak dikira. Eh, tak dikira. Sehinggalah Fatihah itu dilakukan. Eh, katalah yang dia tinggalkan itu adalah rukuk. Okey. Maka iktidal eh, dia tak dikira walaupun dia buat. Sujud dia dia tak dikira dulu antara sujud. Eh, singgalah dia lakukan perkara yang uh, apa dia tinggalkan itu. Jadi bila dia uh, syak ada meninggalkan uh, satu rukun maka kata Imam Bagawi jangan dia bagi salam dia kena tambah rah rakaat. Tambah rakaat. Bangkit qiyam, baca Fatihah, kemudian rukuk, i'tidal, sujud dan seterusnya sampailah tahiyat. Dan sujud sahwi dan memberi salam. Lepas habis baca tahiyat dia pun sujud sahwi, lepas sujud sahwi dia pun bagi salam. Cukup ke? Tak, tak memadai setakat tu sebab apa dia tak pasti rukun itu ditinggal di solat mana. Apakah solat isyak ataupun solat sebelum itu. Ini supaya dia yakin semayang isyak dia tak ada rukun yang ditinggal maka ditambah satu rakaat. Selesai semayang isyak dia bangkit dia kado daripada awal uh, solatnya awal pada hari itu. Solat apa? Solat subuh. Subuh dia kena kado zuhur kena kado. Sebab apa? Kalau rukun tu ditinggal dalam solat subuh solat subuh tadi tak sah. Kalau ditinggal rukun tadi dalam solat subuh solat zuhur pun tak sah. Kalau tinggal dalam solat asar solat asar tak sah. Tinggal dalam solat maghrib solat maghrib pun tak sah. Maka dia kena ulang balik. Qadak balik. Solat-solat yang telah dikerjakan pada hari itu. Qadak balik semayang subuh. Hmm. Dan lepas selesai qadak semayang subuh. Qadak semayang zuhur. Kemudian qadak semayang asak. Dan qadak semayang maghrib. isyak tak perlu qadak. Sebab apa? Isyak tadi dia telah tambah satu rakan. Ini okay. yang mungkin. Uh, apa? Uh, rukun yang tinggal tu adalah dalam solat isyak tu. Ya. Dan sama sahaja pada demikian imam dan makmum ha, yang syak ini ada meninggalkan satu rukun. Hmm, tak kira lah kalau imam syak imam pun kena tambah satu rakaat. Kalau lah solat yang sedang dilakukan itu adalah solat syak. Ha, kalau lah uh, imam yang syak dia juga kalau dia tak pasti solat mana maka dia juga kena qada solat-solat yang sebelum tu daripada subuh, zuhur, asar, maghrib. Eh. Kalaulah makmum yang syak, makmum juga eh Bila imam bagi salam je, dia tak boleh bagi salam. Dia kena bangkit tambah satu rakaat. Mungkin rukun yang ditinggal tu dalam solat yang sedang dia lakukan secara berjemaah dengan imam tu. Okey, selesai dia qada subuh, zuhur, asar, maghrib. Kalau makmum Hmm. Jadi dia makmum. Okey, dia adalah makmum. Kemudian sebelum salam sembahyang Isyak, dia syak, dia ada tertinggal rukun. Rukun yang dia tertinggal tu dia tak pasti di solat mana. Apakah solat sekarang yang sedang dilakukan bersama imam ataupun solat yang sebelum Maghrib, okey, Asar, Zuhur, Subuh. Makmum ni eh? Sebelum bagi salam bersama imam sembahyai syak, dia syak ada meninggalkan rukun. Rukun ni berat. Kalau kita tak buat, maka solat tu tak sah. Sehinggalah kita buat rukun tu. Jadi, dia dia makmum. Imam bagi salam, dia tak boleh bagi salam. Dia kena bangkit tambah rakaat. Ha ini. Sebab apa? Ada rukun walaupun kita duduk, kita ikut imam, kadang-kadang imam buat kita tak buat. Contoh apa? Contohnya tayak akhir. Tayak akhir ke rukun? Betul? Tayak akhir rukun. Imam duduk tayak akhir. Okey. Kita pun duduk. Duduk tayak akhir. Tapi imam baca. Lepas habis imam baca. Imam pun bagi. Bagi salam. Kita duduk tayak akhir. Tapi kita tak baca. tak baca. Jadi bila imam bagi salam. boleh ke kita bagi salam ke imam? Tak boleh. Sehinggalah kita baca tahiyat. Sebab tahiyat adalah ruh. Rukun. Okay. Okay. Pengarang ni dia datangkan contoh makmum ini dia semayang isyak berjemaah. Dalam solat berjemaah sebelum bagi salam dia mula syak. Dia ada meninggalkan rukun. Rukun tu dia pun tak pasti apa rukun dia. Tapi yang dia tahu yang dia tinggal tu adalah rukun. Maka kata pengarang sebelum bagi salam hendaklah dia tambah rakaat. Mana kalau dia makmum, dia tunggu imam bagi salam. Dia tak boleh bagi salam lagi. Dia kena bangkit. Tambah lagi satu rakan. Mungkin rukun yang dia tinggal tu adalah dalam solat isyak. Jadi bila dia... Boleh? Ya, ya. Yang yang Haji kata tak termasuk isyak lah. Tak termasuk syak. Dalam dalam kita ni bagi tahu rukun yang yang orang ni syak bukan hanya uh, sembahyang yang sebelum sembahyang dikerjakan bahkan boleh jadi dalam sembahyang sedang dilakukan boleh jadi juga solat sebelum sebelum-sebelum tu. Ah ha, sebelum syak Jadi kalau boleh jadi rukun tu dalam solat yang dia sedang kerjakan. Jadi kerana tu dia kena lakukan rukun tu. Rukun tu apa? Dia pun tak ingat tak pasti. Tapi yang dia pasti, dia adalah rukun. Maka kerana tu, sebelum dia bagi salam, dia kena tambah rakaat. Supaya rukun yang dia lupa tadi, terbuat. Okey. Kemudian barulah dia bagi salam. Okey. Oleh kerana dia tak pasti, rukun yang dia tinggal tu adalah rukun pada solat itu ataupun solat-solat yang sebelum. Maka hendaklah apa? dia qada balik daripada awal hari subuh, zuhur, asar, maghrib. Itulah apa yang dikata oleh uh, Imam Berawi dalam kitab fatwanya. Eh, baik eh. Supaya kita yakin solat pada hari itu kita lakukan dengan sempurna tanpa ada sebarang rukun yang kita ting tinggalkan. Eh. Baik. Hmm, mana tadi hilang? Uh, dan sama sahaja pada demikian imam dan makmum maka jika yang syak itu imam maka makmum tidaklah pasti diikutinya maksudnya kalaulah imam yang syak ketika duduk tayat akhir imam syak. Eh macam ada tinggal rukun tapi tak ingat solat ni ataupun solat se sebelum sekarang ni dah duduk tayyak akhir. Kalaulah itu bukan tempat tayyak akhir, sudah tentu dah ditegur oleh siapa? Oleh makmum. Eh, Bila mak imam duduk bukan pada tempatnya. Imam duduk tayyak akhir, bukan pada tayyak akhir, sudah tentu bila duduk, eh, makmum akan tegur. Subhanallah. Maka mengingatkan imam. Ha. Tapi kalaulah makmum tak tegur, bererti memang tempat dia duduk tu adalah tempat tayyak akhir. Tapi boleh jadi, imam meninggalkan rukun dalam keadaan makmum tak dah tak, tak, tak tahu okey berdiri rakaat ketiga antara rukun dia adalah baca Fatihah tapi imam tak baca contohnya okey terus rukuk jadi meninggalkan Fatihah eh menyebabkan rakaat apa rukun yang dilakukan sudah Fatihah semua tak dikira jadi imam walaupun dia dah duduk tahiyat akhir dia kena bangkit untuk tambah satu rakaat lagi jadi bila dia bangkit, makmum tak perlu ikut imam. Eh? Makmum boleh buat salah satu daripada dua. Sama ada berkekalan duduk tahiyat, tunggu imam, selesaikan satu rakaat, kemudian duduk tahiyat, bagi salam bersama dengan imam. Itu kalau makmum sanggup tu sabarlah. <laughs> Dan itulah cara yang paling afdal. Eh, pilihan yang paling afdal untuk makmum. Ataupun satu lagi bila imam bangkit, makmum pelik. Eh, kenapa ni kan ni dah dah lebih rakaat Okey. Jadi makmum boleh apa? Mufarakah. Bila makmum mufarakah, niat. Eh, dia tak ikut imam. Putuskan ik ikatan uh, solat dengan imam. Makmum sempurnakan semayang sendiri. Bagi salam. Dah tinggalkan imam. Okey. Ha. tak boleh bila imam bangkit. Kerakaat. Jadi makmum ikut bangkit. Sebab apa? Ini akan menjadikan rakaat makmum lebih. Padahal setiap solat ada rakaat yang telah di Tetapkan Isyak 4, Maghrib 3 tak boleh buat lah. Tak boleh buat lebih. Eh? Imam bangkit. Itu ada ihtimal dia syak. Ada rukun yang dia ting tinggal. Maka dia tak boleh bagi salam sebelum rukun tu dibuat. Kata tidak, solat dia tidak. Tidak. Satu. Kata Imam Barawi. Hmm. Maka jika yang syak itu imam maka makmum tidak boleh mengikutinya bahkan hendaklah ia ia makmum menunggunya menunggu imam hingga selesai ia ia imam dengan rakaatnya dan hendaklah ia membaca tasyahud. dan jika ia kehendaki iaitu makmum kehendaki berilah salam eh dan jika ia kehendaki berilah salam sertanya dan ia itulah yang lebih afdal maksudnya dia tunggu imam sehingga imam selesai tambah satu rakaat Kemudian bila imam bagi salam, makmum pun bagi salam serta dengan imam. Dan boleh juga ia iaitu makmum mufarakah dengan imam dengan memberi salam bersendirian. Dan jika yang syak itu makmum, maka hendaklah menghabiskan rukun yang tertinggal itu selepas salam imamnya. Tak boleh tengah ingat, eh, tengah solat, tiba-tiba teringat ada rukun yang tertinggal. Dia terus apa dia bangkit, sempurnakan rukun tu. Padahal imam belum bagi salam, tak boleh. Eh, dia kena tunggu imam bagi salam dulu, ikatan solat dia dengan imam dah dah habis maka dia pun bangkit dan tambah uh, apa dia satu rakaat ni eh. uh, lakukan satu rakaat lagi iaitu rakaat yang uh, dia uh, tertinggal rukun padanya baik habis berkenaan dengan uh, sujud sujud